Saya masuk meeting FM. Koi. Waduh, siapa ada kat situ? Saya akap. Ada kelas kan? Isya habis. Oh, alah. Where's Isya? Isya Hanif. Okay, Isya habis, Isya habis. You're my Free Fire. Main-main tak masuk kelas. Okay, dah. Okay, stop it. I dah already started the recording. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. And good morning. Teacher, I have an emergency because my little sister not well at the nursery. So okay. Bye. Back to our sirah class. Okay, back to ahlak class today with me. Okay, before we start our class seperti biasa, let us recite doa before study. Can I have Syabil Durrani? Syabil Durrani to lead doa recitation. Syabil pergi live meeting ni. Allahu Akbar. Okay. Ahmad Nafal. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, Din Mikaela. Risa doa. Amin ya rabbal alamin. Thank you Ustaz Din Mikael. Alright. Now everyone. Okay, before we start our class today, okay, what I want you to do is to go to seesaw. Okay, go to seesaw activity. Go to seesaw, click activities. Okay. Find out link. Induction. I put here. Induction quizzes tu. Click the link and answer all the question now. Okay. Waiting. Terus answer. Wait. Yes. I wait until you finish all the question. Okay. Go to seesaw. I want to click the link. Ladies. Okay, I want to test my brain. You can join. Am I stronger? You can join. My name is Ahmad Nafal Bin Yamaruddin. What is your name and start? Teacher, just click the quizzes. Yeah, ready, start. You just click the link and answer all the questions. There are 10 questions. I forgot. Okay, quizzes. Tomorrow, start. Start, do apa? Enter your name. Start game ke apa? Start game. Okay. Okay, go. Ask your question. There are 15 questions. Assalamualaikum, teacher. Waalaikumsalam. Okay, for those who just joined, go to seesaw, click activities, okay, click the quizzes link and answer all the question now. Okay, 11:45. Stop, everyone. 3 more minutes. Teacher, click the link. Yes, click the link and join to answer the quiz.
2 more minutes. Teacher kena press start game lah. Oh, yes, press start game. Cannot click. Okay, guys. Tiga lagi satu, DJ. Oh Allah, Dolphin. Yeah, the rest have done or not? Dah. Saya sebelah tengah aje. The rest? How about the rest? The rest is almost done. Okay. Let me. I give you another 5 minit lah. Ni, saya tak tahu. Cepat, Dolphin. 5 minit more. Saya dah siap. Saya punya tempat dekat lagi 3 answer je. Lagi 3. Tiga main saya tengok yang mana? Tiga. Boleh tak saya present now? Kenapa saya punya macam ni? Ha? Saya present now nak tunjuk macam mana? Kenapa macam ni? Rank ni apa? Rank? I can't see lah mana dia. He was easy one to present. I want to show you. Alright. Can I show you something? Nani, kenapa? Oh, you terlock out kot. Play again. Nah, yang ni dah habis main. Oh, habis dah. Oh, then this is your result lah maksudnya. Your... Ini apa? Rank 1 out of 21. Wow. Your rank number 20, number 1. Oh, dia macam... Orang people lah. Ah, yes. Saya nombor satu. Okay. 3 more minute eh. Cik, saya nombor satu, cik. Saya nombor satu. 7,000 points. 7,000 points. Ada-ada dalam majlis. Saya nombor satu lah. Saya top 10. Saya top 10. Saya nombor 9. Yeah, teacher. First je. You, okay. This quiz. So, no. Yeah, teacher. No. Saya 8,000 points, cik. 8,000 points. Teacher 100% accuracy. Teacher 100% accuracy. Wow. 3% score 6,320. Teacher. I'm rank 1. Dab. Okay, please. Everyone, please turn on your camera. Last time teacher Myra join the class. Dan if I don't want to turn on camera. Okay, please turn on your camera now. At least I know what I doing. Are you listening on to me or not? Turn on your camera. The rest, turn on your camera. I cannot. Yeah, they can. Hello. Where, Sophie? Why can I? I don't know. I think. Oh,
Oh. Okay. So, let's get started, eh? Alright, so why? The reason why I ask you to answer the quiz first. Okay, before that. The quiz is about what? Eh, cakap bahasa Melayu, Inggeris pula. Selalu bahasa Melayu, kan? Okay, quiz hari ni pasal apa? Berkaitan dengan apa? Dapat nombor 3. Ada majlis. Very good, Dean Mikael. Adab dalam majlis. Adab so, bermajlis. Kita akan belajar hari ni. Adab dalam majlis. Ha. Kita, teacher nak tengok. Sama ada awak ada prior knowledge tak tentang adat dalam majlis? Apa yang awak tahu tentang adat dalam majlis? Okay, so let's get started. Jom kita mula. Tadi baru induction tu, lama pula induction. Suppose 5 minit je. Okay. Everyone, eyes on screen, eh? Yes. Okay, mari kita tengok apa dia adab-adab dalam majlis. Yang pertama, awak kena tahu apa maksud majlis, eh? Okay, apa dia yang dimasukkan dengan majlis? Okay, majlis adalah perhimpunan. Perhimpunan yang dihadiri oleh beberapa individu atau pelbagai lapisan masyarakat dengan tujuan tertentu. Kalau seorang je, kira majlis tak? Kalau ada seorang je? Tak. Dia mesti beramai-ramai. Sebab tu kita panggil sebagai perhimpunan. Okay? Perhimpunan yang dihadiri oleh beberapa orang. Bukan seorang saja. Kalau seorang tu namanya live. Dia live streaming je. Okay? Move to adab-adab dalam majlis, eh. Apakah sebenarnya adab-adab yang digariskan dalam Islam ketika berada dalam majlis? Yang pertama, ada soalan tadi, kan? Memberi salam dan berjabat tangan. Okay, sebelum COVID, siapa yang biasa pergi masjid ke ataupun biasa, tak payah masjid lah. Kita kata dalam kelas ni je. Okay, dalam kelas ni walaupun virtual, tapi memang teacher nampak berapa, awak, most of you, bila masuk je kelas, mesti, Assalamualaikum teacher. Then I know, okay, before this kan, kalau kita pergi, kalau ada majlis apa-apa yang dianjur dekat majlis, selalu orang akan, salam, berjabat tangan. Itu antara adab-adab dalam majlis. Yang pertama lah, bila masuk je, join dalam majlis. Lepas tu dah duduk ni. Okay, sebelum duduk. Apa yang awak patut buat adalah memakai pakaian yang sopan dan menutup aurat. Sama lah dalam virtual class, walaupun teacher tak nampak, tapi kita kata kita tak hormat sebab kita berada dalam satu majlis ilmu, pakaian tu sendiri kena sopan dan menutup aurat. Okay. Kemudian yang ketiga, memenuhkan tempat di barisan hadapan terlebih dahulu supaya senang. Kalau ada yang terlambat datang, at least ada ruang untuk mereka penuhkan di bahagian belakang. Maksudnya, kalau boleh pergilah bahagian depan terus. Walaupun tak ada depan sekali, kan? Semua orang takut nak pergi depan. Okay. Depan mana, Cher? Depan apa? Barisan depan sekali. Kalau adalah 5 row, bila kita pergi bahasa nombor 1. Selalunya orang tak nak pergi bahasa nombor 1 tu. Ada malu. Kenapa? Okay. Malu apa? Malu tu. Malu ataupun kenapa malu? Nanti cikgu tu tanya soalan ke, dia takut lah kalau dia duduk lah. Okay, yang keempat, berkenalan di antara satu sama lain. Kalau dah kenal, kita berkenalan dengan orang lain. Dah menambahkan silaturahim dengan masyarakat. Kemudian yang kelima, memberi tempat duduk kepada orang yang baru sampai. Keenam, menjaga pandangan dan memberi perhatian dalam majlis. Apa maksud menjaga pandangan kat sini? Maksud dia sini tau. Dalam majlis tu ada penceramah tu. Awak judge penceramah tu dari segi appearance ke, dari cara dia bercakap ke, itu yang kita kena jaga. Wah, pandangan bila kita dan memberi perhatian. Ini of course memberi perhatian dalam majlis. What's the purpose of you joining majlis tapi tak bagi perhatian pada apa yang nak sampaikan? Okay, dan yang terakhir, duduk dengan tertib dan sopan. Faham? Macam mana saya duduk dengan tertib dan sopan tu kelas? Macam mana? Adakah baring sambil, adakah baring
sambil mendengar majlis ilmu tu? Mana ada? Cara duduk yang sopan, berbaring. Cik, majlis ilmu tu lama. Majlis ilmu tu lama lah. Maksudnya apa saja majlis yang menyampaikan benda baru ataupun ilmu-ilmu yang awak tak tahu, itu kita panggil majlis ilmu lah. Sama lah macam dalam kelas pun dikira majlis ilmu lah ni. Okay, so adakah berbaring sambil mendengar majlis tu sambil dalam majlis tu adalah adab yang baik? Tak baik. Tak baik. Tak baik. Sesiapa yang sedang berbaring, tak baik. Duduk dengan sopan. Duduk dengan sopan dan tertib. Okay. Sesiapa yang sedang berbaring, kita tak sebut nama dia, tapi nampak ni ada orang tengah baring. Ah, yang tengah berbaring tu duduklah dengan amat sopan. Nafal. Ah, duduklah dengan sopan sekarang. Tertib. Dengan point people, bro. Ah, okay. Itu adalah adab dalam majlis. Tak dalam masjid, orang tengah berceramah pun baring. Pasal pandian. Okey, dalil adab dalam majlis. Kenapa dituntut untuk beradab dalam majlis? Dia mesti ada ayat yang Allah turunkan bagi yang menggariskan adab dalam majlis. Okey. Ini adalah firman Allah dalam surah Al-Mujadalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu idza qila lakum tafassahu fi majalisi fassahu yafsahillahu lakum wa idza qila lanshuru fanshuru. Maksudnya wahai orang-orang yang beriman, ya ayyuhallazina amanu, apabila diminta kepada kamu memberi lapang dari tempat duduk kamu untuk orang lain, maka lapangkanlah supaya Allah melapangkan sebesar-besarnya untuk kamu. Apabila diminta kamu bangun, maka bangunlah. Ha, itu ayat yang digariskan untuk berada dalam majlis. Okay, kita nanti dengan soalan tanya. Okay. Dari surah apa ni? Ha, surah apa yang kata kena berada dalam majlis ni? So you have the source lah kat sini. Surah Mujadalah ayat 11. Okay. Move to fadilat. Fadilat tu apa? Kelas, fadilat tu apa? Fadilat tu apa? Kelebihan, kelebihan. Yes. Kelebihan, kelebihan. Kelebihan kita nak berada dalam majlis ni. Apa kelebihan dia? Yang pertama, of course, mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala dan terpelihara daripada gangguan syaitan. Yang kedua, mewujudkan suasana harmoni. Harmonilah sebab semua orang pun saling toleransi antara satu sama lain. Tak ada isu mementingkan diri sendiri. Dia je yang nak dengar, orang lain tak dengar. Okay, kemudian yang ketiga, menimbulkan kemesraan dan mengukuhkan persaudaraan dan perpaduan. Okay, sebab tadi ingat tak antara adab yang digariskan ialah berkenalan dengan orang lain kan? Itu antara fadilatnya. Menimbulkan kemesraan dan mengukuhkan persaudaraan dan perpaduan. Okay. Dan yang keempat, menjauhi prasangka buruk dan salah faham. Kenapa dituntut untuk menjaga pandangan dan juga memberi perhatian ketika berada dalam majlis? Untuk inilah, menjauhi prasangka buruk dan salah faham tadi. Okay. Okay, perkara-perkara yang dilarang ketika dalam majlis. Ini adalah perkara yang tak sopan ataupun tak bolehlah dibuat ketika berada dalam majlis. Yang pertama, apa ni? Mengganggu kelancaran majlis. Macam mana contoh mengganggu kelancaran majlis tu? Main handphone. Selalu dalam majlis, dia akan ada tau. Let's say lah majlis tu, dia, walaupun sesimpel majlis, dia akan ada seorang sebagai moderator. Dia akan cakap, okay, para hadirin diminta untuk memastikan telefon bimbit berada dalam keadaan senyap. Silent phone dan tiba-tiba phone tu berbunyi, berdering. Adakah ia mengganggu majlis? Ganggu tak? Ganggu. Ia mengganggu. Itu yang kita kata ni. Antara perkara yang dilarang adalah mengganggu kelancaran majlis. Jadi untuk memastikan kelancaran majlis, masuk je, join je majlis, terus silent phone. Boleh main game tak waktu dalam majlis? Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Kejap dalam main Free Fire. Dengan mengajar ni tiba-tiba you all main game. Boleh ke main game?
Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh mengganggu. Lepas tu tak duduk diam, bergerak sana, bergerak sini. Itu pun mengganggu kelancaran majlis. Okey, yang kedua. Mencela orang lain. Mencela tu maksud dia awak bercakap buruk, menghina ni. Dia bercakap buruk lah senang pada seseorang tu. Itu maksud mencela. Macam okay? Nuk. Dia macam itu pun dah salah satu macam kita pun tahu bukan cyber bullying. Kita kata perkataan-perkataan tu pun dikira sebagai membuli emosi kan. Apatah lagi nak mencela orang lain. Of course dia dah antara perkara yang dilarang ketika berada dalam majlis. Okay, yang ketiga, membuka keaiban orang. Waktu tu ramai orang dalam majlis. Tiba-tiba buka aib orang, bercerita buruk. Kan selalu kan bila duduk ramai-ramai tu mesti akan bersembang kan. Masa tu lah nak cerita buruk orang ni, masa tu lah nak cerita buruk orang ni waktu majlis tu. Baik ke tak baik mana tu? Tak baik. No. Membuka keaiban orang lain dalam majlis. Yang keempat, mengganggu laluan. Maksudnya, laluan tu memang dihaskan supaya orang yang lambat sampai boleh masuk. Tapi the problem is awak tutup laluan tu. Awak duduk beramai-ramai sampai orang yang datang lambat tak boleh masuklah. Jadi itu antara perkara yang dilarang ketika dalam majlis. Yeah. Boleh saya pergi toilet? Boleh. Okay. Itu adalah, okay, itu mengganggu laluan. Okay. Kemudian kita pergi kepada akibat. Last part. Akibat tidak beradab ketika dalam majlis. Tadi awak dah tahu fadilat kelebihan, apa kelebihannya nak beradab ni. Lepas tu apa yang dilarang. Nah, ini adalah akibat kalau tak beradab ketika dalam majlis. Yang pertama, dia selalunya kalau perasan sama je. Apa kalau tak beradab dengan pemimpin, tak beradab dengan majlis, tak beradab dengan ibu bapa, guru. Yang pertama, dia benci Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey? Kemudian yang kedua, dipandang serong oleh masyarakat. Masyarakat akan rasa macam pelik ada ni ha. Rasa macam dia akan pandang serong lah. Okey, yang ketiga, tidak mendapat kepercayaan masyarakat. Dah lah orang pandang serong. Lepas tu orang akan dia rasa tak susah nak percaya dekat dia melihat dengan dia punya diri tu. Sebab dia tadi kita dah ada adab-adab yang digariskan, tiba-tiba let's say lah dia macam ada benda yang tak sepatutnya buat dalam majlis, tak sesuai tapi dia buat. So orang dah ada rasa macam tak percaya pada orang tu. Okay. Kemudian yang keempat, disisihkan oleh masyarakat. Kita hidup ni kena bermasyarakat sebab kita bukan hidup seorang. Boleh ke kita hidup seorang? Boleh lah untuk jangka masa pendek, tapi bila kita meninggal pun kita perlukan orang lain juga untuk tolong kan. Sebab tu kita dituntut untuk berbaik-baik dengan masyarakat. Masyarakat setempat lah maksudnya. Taklah kata satu Malaysia tapi at least setempat. Jiran-jiran dan juga kawan-kawan and so on. Okay. Clear tak tentang adab dalam majlis? Okay, sebelum move to you punya individual self-learning, apa maksud majlis? Apa maksud majlis? Dia macam adalah hall ada banyak orang. Okay, dia macam dekat hall tapi dekat acara acara kan? Juga acara dia adalah per tak tahu. Yang setiap hari awak berkumpul dekat, ramai-ramai dekat hall untuk apa tu? Kalau kat sekolah kan? Sebelum COVID, kita ada berkumpul ramai-ramai masa tu. Baca Asmaul Husna. Solat duha. Okay, solat duha semua itu dipanggil apa tu? Berkumpul ramai-ramai tu. Perhimpunan. So, majlis tu maksud dia adalah dikenali oleh beberapa individu atau pelbagai lapisan masyarakat dengan tujuan tertentu. Bukan seorang je lah. Beramai-ramai. Itu baru kita panggil dalam majlis. Perhimpunan ya kelas.
perhimpunan yang dihadiri oleh beberapa individu. Apakah adab-adab yang digariskan dalam majlis? Yang pertama, masuk je majlis. Apakah yang pasti? Kalau masuk majlis, kena bagi salam. Salam. Yang ketiga. Lepas bagi salam. Memakai pakaian yang bersih. Bersih. Sopan dan menutup aurat. Bagi salam, jabat tangan. Pakai, make sure awak pakai pakaian yang bersih dan sopan. Okay. Lepas tu, buat apa lagi? Okay, masuk-masuk. Masuk-masuk je ke majlis. Jadi awak nak pilih tempat duduk yang mana? Belakang sekali ataupun macam mana? Dekat depan. Dekat depan. Okay, penuhkan barisan depan dulu. Okay. Kalau katakan majlis tu dia yang awak hadir tu bukan bersama kawan-kawan dengan orang-orang baru, okay, apa yang patut kita buat dengan kawan orang sebelah kiri, sebelah kanan kita? Berkenalan dengan orang kiri, orang kanan, orang depan, orang belakang. Okay? Kemudian apa lagi? Kemudian kita memberi tempat duduk kepada orang yang baru sampai. Lepas tu, okay, kelas dah nak start ni. Penceramah dah nak bagi penceramah ni. Apa yang patut awak buat? Menjaga apa? Pandangan dan memberi memberi perhatian dalam majlis. Siapa ni? Fai, Iman and Shahan. Good. Okay, so jaga pandangan, beri perhatian. Dan last kali, duduk dengan sopan. Yes. Okay, dalam kelas ni pun walaupun sekadar virtual je, teacher tak nampak pun awak. Tak bersentuh pun awak. Sebab maya kan? Tapi jaga adab lah. Make sure dalam kelas, duduk. Bukan baring. Itu antara adab dalam majlis. Naufal tadi. Ada yang baik ketika belajar. Walaupun penat pun sandahlah kat dinding. Tapi duduk. Okay. Alright. So, susah tak tajuk hari ni?